Sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, DAP sedang mula untuk memainkan satu naratif baru, iaitu konon-kononnya orang-orang Melayu telah mula mengundi mereka, telah mula menyokong mereka. Jangan tak tahu, kita intro dulu. La, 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi. Seperti mana yang telah saya kongsikan pada awal video ini tadi, DAP kini sedang mula untuk membawakan satu naratif baru iaitu konon-kononnya orang-orang Melayu sudah mula boleh mengundi mereka, sudah mula boleh menyokong mereka. Dan konon-kononnya mereka telah berjaya menguasai dun majoriti Melayu dengan calon bukan Melayu mereka. Seperti mana yang didakwa oleh setiausaha agung DAP Anthony Luke ini. Untuk DAP, kerusi yang paling uh, kita banggakan ialah di kerusi dun Sungai Pilih. Komposisi di Sungai Pilih ialah 60-40. 60 pengundi 60 Melayu, 40 bukan Melayu. Tetapi kita meletakkan seorang calon uh, pemimpin Akaopi daripada kaum Cina dan kita berjaya menewaskan calon Perikatan Nasional daripada Bersatu jadi ini satu uh, contoh uh, kejayaan yang sangat uh, signifikan di mana seorang calon DAP daripada uh, yang uh, calon DAP kaum Cina uh, menewaskan calon Perikatan Nasional daripada Bersatu uh, Melayu, walaupun di kawasan majoriti Melayu ini menunjukkan bahawa pengundi-pengundi di Selangor termasuk pengundi Melayu boleh menerima uh, calon Pakatan Harapan. Dan bagi saya itu satu kejayaan yang sangat signifikan. Nampak tak dekat situ tuan-tuan perempuan sekalian? Anthony Luke kata mengambil kira contoh Dun Sungai Pelik di mana menyaksikan pertembungan antara calon DAP ataupun Pakatan Harapan yang bukan Melayu iaitu Louis Kian Kiong menentang calon Perikatan Nasional Bersatu Datuk Sami Ghazali di kerusi majoriti Melayu. Sehingga pelik ini komposisi kaum dia lebih kurang dalam 60% Melayu dan juga 40% kaum-kaum lain lah. Dan menyaksikan kemenangan Kian Kiong yang mendapat 17,984 undi. Mengalahkan calon Perikatan Nasional Suami Ghazali 16,526 undi dengan majoriti sebanyak 1458 undi. Inilah yang Anthony Loh kata. Tengok dekat kawasan majlis Melayu, lawan dengan orang Melayu, orang Cina DAP boleh menang, maka orang Melayu sudah mula boleh menyokong calon Cina DAP. So soalannya, betul ke macam tu tuan-tuan sekalian? Kita nak jawab benda ini tak nak pakai sentimen. Kita tak nak pakai agak-agak. Kita tak nak pakai hujah-hujah yang tidak didukung oleh data dan fakta kita nak cerita data dan fakta sahaja di sini dengan mengambil contoh perbandingan antara keputusan PRN yang baru-baru ini menentang keputusan ketika PRU yang ke-11. Eh, hey, PRU mana ada pertandingan DUN sebenarnya si parlimen. Betul. Tetapi dalam Parlimen Sepang kita tahu ada 3 DUN iaitu DUN Tanjung Sepat, DUN Dengkil dan juga DUN Sungai Pelik di mana ketiga-tiga dun ini pun akan dikira secara berasingan terlebih dahulu sebelum semuanya akan dicampurkan untuk membawa kepada jumlah undi bagi Parlimen Sepang. Jadi kita akan pecahkan ketiga-tiga dun ini, kita ambil kira keputusan dekat dun Sungai Pelik untuk dibandingkan dengan keputusan PRN pada kali ini. Kalau kita perhatikan, anda ingat nombor ini eh. Kian Kiong ketika PRN yang baru berlalu ini, dia dapat 17,900 lebih undi. Manakala Suhaimi so, Ghazali pula dapat 16,500 undi plus minus macam tu lah. Ingat nombor-nombor ini. Kita tengok pula carta jumlah pengundian yang berlaku ketika PRU yang ke belas di Dun Sengah Pelik untuk ke Parlimen Sepang. Kalau anda perhatikan, calon kalau anda perhatikan tuan-tuan puan, puan sekalian, ketika ini berlaku pertembungan lima penjuru di mana pada ketika ini juga Pakatan Harapan dan Barisan Nasional tak geng. Dia tak geng eh. Masa itu dia masih lagi berlawan. Di mana pertemuan ini menyaksikan yang lima penjuru ini, Perikatan Nasional, lawan Barisan Nasional, lawan Pakatan Harapan, lawan Pejuang dan juga lawan PRM. Baik, di sini kita dapat lihat undi yang diperoleh oleh Perikatan Nasional pada ketika itu ialah 11,667 undi. Manakala undi Barisan Nasional yang tak geng lagi yang Pakatan Harapan ni ialah 7,374 undi dan juga undi Pakatan Harapan pada ketika itu ialah 17,165 undi. Pejuang dapat 500,5, 500, PRM dapat 60 undi. Jadi kalau ikut logik Anthony Lok, di mana orang-orang Melayu tu, utamanya orang-orang UMNO dah mula boleh menyokong Pakatan Harapan, sepatutnya undi untuk Kian, -kian pada PRN pada kali ini ialah lebih kurang dalam 24,000 undi lebih. Betul tak? Tetapi benda tak jadi macam itu. Kalau anda perhatikan, undi Pakatan Harapan ketika PRU hari itu dekat Dun Sengah Pelik ialah RM17,100 lebih. Manakala undi Kian Kiong untuk PRN kali ini ialah RM17,100 lebih. Bermaksud berlaku peningkatan hanya 800 undi sahaja tuan-tuan pun -tuan -tuan sekalian. Bermaksud kalau lah Anthony Lok nak kata, kan orang-orang Melayu dekat Sengah Pelik yang menyokong UMNO sama ini dah menyokong DAP, cuma 800 orang sahaja yang beralih daripada menyokong UMNO BN kepada menyokong DAP sebab undi yang terima adalah lebih kurang 17900 pada ketika ini berbanding 17100 pada pru 15 Kita bandingkan pula dengan undi yang diterima oleh calon Perikatan Nasional ketika PRN ini dia dapat lebih kurang 16500 betul tak? Tetapi ketika pru 15 dekat DUN Senapeli ini dia dapat lebih kurang 11600 lebih. Bermaksud peningkatan 5000 undi. That means the majority chunk of that 7000 penyokong BN ini telah beralih menyokong calon Perikatan Nasional. Bermaksud penambahan undi Melayu untuk calon Perikatan Nasional itu telah bertambah dengan signifikannya tuan-tuan sekalian. Di mana undi PH tadi dia tak berubah sangat jadi celah mana Tuan Tuan Bosklan Anthony Luke nak kata yang orang-orang Melayu dekat Singapura Lik, dah mula menyokong Pakatan Harapan. Tapi kalau macam tu keadaannya, kenapa Perikatan Nasional tak menang? Sebab kalau 11,000 campur dengan 7,000, dah pastilah Perikatan Nasional akan dapat lebih kurang 18,000 undi lebih. Jawapannya mudah. Kerana ketika PRN baru-baru ini, ramai sekali orang Melayu tidak keluar mengundi. Peratusan keluar mengundi dekat Selangor cuma 65% untuk seluruh negeri Selangor. Dekat Singapura pun begitu ramai sekali orang yang tak keluar mengundi. Kerana itulah jumlah undi yang diterima oleh Suhaimi pada ketika PRN hari itu hanyalah 16,000 lebih. Saya berani jamin tuan-tuan-tuan sekalian. Sekiranya kalau seluruh orang-orang Melayu dekat Singapura sebagai contohnya ataupun dekat Selangor ini secara amnya keluar mengundi ketika 12,000 hari itu saya yakin Perikatan Nasional yang akan memenangi negeri Selangor bukannya Pakatan Harapan. Tetapi nak macam mana? Nasib dah jadi bubur. Orang Melayu tak keluar mengundi siapa suruh? Kita dah pesan banyak kali dah. Keluarlah mengundi. Keluarlah mengundi. Masing-masing merajuk tak nak keluar mengundi. Hambik kau. Dun setengah pelik. Kekal dekat Pakatan Harapan. Kekal di tangan DAP. Dan macam mana? Salah anda juga betul tak? Tetapi yang paling penting sekarang ini ialah kita dah berjaya dibang kata-kata Anthony Lok. Konon-kononnya orang-orang Melayu setengah pelik dah mula menyokong DAP. Dan konon-kononnya nak disampaikan pada satu Malaysia tak ada masalah pun untuk orang Melayu menyokong DAP. Tapi hakikatnya tidak. Hakikannya, orang-orang Melayu dekat Sungai Pelik cuma 800 orang sahaja yang beralih menyokong Pakatan Harapan. Sebaliknya, 5,000 orang Melayu, 5,000 pengundi BN pada ketika PRU 15 itu telah beralih menyokong Perikatan Nasional. Jadi, Anthony Lok, kalau anda hendak berkata sesuatu, tolong sandarkan kepada data dan fakta yang tepat. Jangan buat main-main, jangan ingat anda ini kerajaan, anda boleh buat apa sahaja termasuklah memanipulasi data. Dalam lah Sani Hamzan duk kata macam ni Kerajaan ni kerajaan kami Jadi ikut suka kami lah Paling kurang aku ada formula Ni kau ada menteri berlambat lambak ni Satu formula pun tak ada Otak letak dekat mana Saya ulang Sampai Abang Jamil mampus